Shall we begin? Let's begin now. Nabalik na. Tahu Haji, ni kalau yang tu pun buat macam tu kat cantik lagi. Haji. Abang pun buat. Tahu sikit kan. Kau nak suruh dia lawan aku ke? Bukan lawan, kira bawah sikit. Ya. Yeah. Pemandangan cantik lah. Sini kan? Ya. Thank you, my baby. Okay, sit down. Sayang. Okay. I'll give you the other baby. Yeah. Go to my baby. Mommy love. Oh, shy. What? Okay. You say thank you, right? Okay. Mommy get baby. Yeah. Yeah. What? Then we get another baby. Temporary only, okay? Cannot keep, okay? Baby? Jiki get baby one more. Are you happy? Shaki now get brothers. No, sister. Ya bang. You get another baby. Yeah. Okay. I don't take your baby. Okay. Shakina sayang. Get baby sister. Shakina sayang. Get baby sister.